Okey, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi hari ini. Okey, hari ini saya nak cerita lagi satu. Apakah kelebihan jika kita buat produk perfume jenama sendiri? Kali ini lagi best, iaitu jika anda buat produk perfume jenama anda sendiri, anda akan dapat keuntungan yang jauh lebih tinggi daripada anda jadi ejen ataupun jadi affiliate kepada produk orang lain. Okey, saya ambil contoh kalau zaman-zaman dulu kan, paling-paling minimum lah kalau seseorang tu jadi ejen kepada produk-produk lain, so biasanya dia akan dapat lebih kurang dalam 25% lah komisen. Kan kalau produk tu harga dia dalam RM50, so dia akan dapatlah dalam RM10, RM15 sebotol. Itu kalau jadi ejen, komisen mungkinlah dalam 25%. Kalau pula anda jadi affiliate, sekarang ni affiliate popular di TikTok. So komisen anda boleh dapat dalam 5%, 10%, 15%, tapi takkan dapatlah sampai 20-25 kata silap saya. Biasanya dalam 10% 10%, 50% lah. So kalau produk tu lebih kurang kalau RM50, kalau 10% pun anda akan dapat dalam RM5. So itu saja. Kalau tinggi pun anda akan dapat RM10. Itu kalau anda jadi affiliate. Tapi di Minyak Wangi Tuyu ni, dengan minimum order hanya 10 botol, 20 botol untuk buat produk, so anda boleh untung minimum 100% daripada kos anda. So bayangkan kalau anda buat produk perfume jenama anda sendiri dengan minimum order hanya 20 botol lah saya ambil kan, sebab 20 botol dia ada free design. So kos anda mungkin dalam RM22 macam tu. So kalau anda jual RM40, RM45 dah anda boleh dapat sehingga margin 100%. Anda boleh untung RM20, RM22, RM25. Ini tak kira lagi kalau anda buat volume. Kalau anda buat volume sampai 500 botol, 1000 botol, anda boleh rasa keuntungan sehingga mencecah 500%. Mungkin kos produk anda kan, anda boleh dapat RM10, anda boleh jual sampai RM50. Tu jangan cerita sampai 5 kali ganda, 5 kali lipat. Tu jika anda buat produk anda sendiri, kalau anda ada modal. Tapi dengan Minyak Wangi Tuyu, dengan minimum order hanya 10 botol pun, anda boleh merasa keuntungan sehingga mencecah 100%. Kalau anda pakai parti biasa, lagilah kos tak sampai pun RM20. Maybe akan cecah RM17-18 saja. So kalau anda jual RM35 pun sebotol, anda boleh rasa keuntungan sehingga 100%. Okey, bayangkan. Modal tak perlu besar, risiko sangat rendah, keuntungan sangat tinggi. Itulah kelebihan jika anda buat produk perfume jenama anda sendiri. Okey, seperti yang anda sedia maklum, sebulan ni kepada anda yang buat produk perfume jenama sendiri dengan kami, minimum order 20 botol, size minimum 30 ml, kepekatan parti minimum 60% dengan menggunakan parti premium, so anda akan dapat free design. Design tu yang mencakup, orang kata meliputi, yang cover logo, penciptaan logo, design pada stiker dan juga design pada kotak. So ini kita bagi free, yang mana kos asalnya adalah RM150. Okay, so anda ada masa sehingga 12 malam nanti untuk WhatsApp saya untuk lock promosi ini. So esok dah tak ada lagi. Okay, jangan lepaskan peluang.